بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. أوحى الله تعالى إلى داود أن قل للظلمة لا يذكروني، فإني أذكر من يذكرني، وإن ذكري إياهم أن ألعنهم. رواه ابن عساكي عن ابن عباس. Telah mewahyu Allah Ta'ala kepada Nabi Daud, Nabi Allah Daud, kata olehmu, hey Daud, bagi segala mereka yang zalim-zalim, yang mana-mana lalai mereka itu daripada aku, maka sesungguhnya aku tiada lalai daripada mereka, yang tiada lalai akan daku. Dan bahawa ingatanku akan mereka itu ialah bahawa aku tolak akan mereka itu daripada rahmat aku. Maka hadis ini sebenar-benar menakuti daripada berbuat zalim. Semoga bermanfaat. Hidup untuk memandaikan ummah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.